calon-calon anugerah kategori Ikon Sukan Wanita Gardenia Breakthru. Perlitan, Emtina, Badminton, Tahira Najmun Nisa, Muhammad Zaid, Duathlon, Nur Dhabitah Sabri, Terjun, Intan Sarah Anissa Zulgafli, Futsal, Fatin Nur Fatiha Mat Saleh, Memana. Baiklah, sekali lagi pemenang anugerah ini akan membawa pulang sebuah trofi, wang tunai RM5,000 serta langganan percuma akhbar digital Harian Metro selama setahun. Okay, are you guys nervous? I am. Pemenangnya bagi anugerah Ikon Sukan Wanita Gardenia Breakthru ialah... Okay, are you ready? Alright, together? One, two, three. Nur Dhabitah Sabri! Atlet terjun yang semakin cemerlang apabila meraih pingat gangsa acara 10 meter lapan seirama di kejohanan dunia di Budapest serta dua pingat perak di Sukan Commonwealth Birmingham. Assalamualaikum semua. Saya nak ucapkan terima kasih kepada semua dan teruskan menyokong sukan tanah air. Terima kasih.